Berikutan kes jangkitan harian yang kekal tinggi, Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan PKPD akan dilaksanakan di 8 daerah di Selangor dan 14 lokaliti di Kuala Lumpur. Ia berkuat kuasa selama 14 hari bermula esok. Kita saksikan mukim dan lokaliti yang terlibat. Dengan pelaksanaan PKPD, semua laluan kawasan terlibat akan ditutup dan dikawal oleh PDRM. Penduduk tidak dibenarkan keluar dari kediaman kecuali seorang sahaja wakil isi rumah untuk membeli keperluan asas. Bagaimanapun, pergerakan merentas daerah dan negeri bagi tujuan vaksinasi COVID-19 di luar daerah atau negeri dibenarkan. Pergerakan di luar kawasan kediaman selepas jam 8 malam tidak dibenarkan kecuali kecemasan. Hanya sektor perkhidmatan perlu dibenarkan beroperasi dari pukul 8 pagi hingga 8 malam serta kilang bahan makanan dan keperluan asas harian. Kebenaran untuk bekerja pula hanya perkhidmatan perlu atau menjalankan tugas rasmi kerajaan. Selain itu, pekerja perkhidmatan perlu, kilang serta premis perniagaan yang dibenarkan boleh menggunakan surat Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri. Restoran, kenderaan bersaji, penjaja tepi jalan, gerai makan tepi jalan dibenarkan beroperasi antara 8 pagi hingga 8 malam. Begitu juga kedai runcit, kedai sebeneka serta kedai barangan keperluan harian. Pembelian makanan secara bawa pulang, pandu lalu atau penghantaran dibenarkan. Hospital, klinik dan makmal perubatan pula dibenarkan beroperasi sehingga 24 jam. Manakala kedai farmasi, kedai penjualan ubat-ubatan, klinik haiwan, kedai makanan haiwan dibenarkan beroperasi antara 8 pagi hingga 8 malam. Stesen minyak pula dibenarkan beroperasi antara 6 pagi hingga 8 malam kecuali di lebuh raya bertol sehingga 24 jam. Selain itu, pasar borong dibenarkan beroperasi dari 12 pagi hingga 6 pagi, manakala pasar awam, pasar tani kekal dari 6 pagi hingga 2 petang. Sebarang aktiviti sukan, sosial, rekreasi dan budaya adalah tidak dibenarkan.